Okay, you dah close dah dari phone tapi dah recording stop. Tapi nak kena ni. Woi, dragon. Lepas tu kita tambah dah 10 minit dah. Jadi 1 jam. Semua dragon team struggling dengan satu bunny. Lepas tu mana boleh menang. Diddy boy. This is... Oh, jangan. Kami juga.
funny, dude. Cute, yeah, animals.
Okay. Okay, see you later, okay, yeah, bye.